Didik TV KPM Assalamualaikum Selamat datang ke Sukses SPM 2022 Bersama dengan saya Lokman Hakim Hari ini kita sukakan rumah yang selesa Yang nampak luas Dan paling penting Mengikut cita rasa kita Sebab tu antara perkara yang perlu kita Ambil perhatian ialah Susunan perabot ataupun jenis perabot tapi perabot bagaimana yang membuatkan rumah kita nampak cantik dan selesa? Ha, jangan pening-pening sebab hari ini kita akan belajar tentang pembuatan perabot bersama dengan seorang cikgu yang mulanya dengan nama Noh. Nak tahu nama penuh? Jom lihat profil cikgu kita. Bersama di studio hari ini iaitu Cikgu Nur Seliza Binti Syari merupakan guru kanan mata pelajaran teknik dan vokasional dari SMK Wangsa Melawati Kuala Lumpur. Assalamualaikum cikgu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar cikgu? Alhamdulillah sihat hari ini. Ini kali pertama cikgu ya. Kita bergandingan betul cikgu ya? Ya, betul. Baik. Seronok saya bertemu cikgu hari ini. Baik. Dan kita bukan berdua sahaja di studio hari ini. Kita bersama dengan seorang lagi juru bahasa iaitu Cikgu Nur Farazilah Abdul Rahim dari Sekolah Menengah Pendidikan khas vokasional Syah Alam Selangor. Terima kasih kepada Cikgu Noor sudi bersama dengan kita hari ini. Baik, Cikgu. Saya difahamkan hari ini kita bukan bertiga sahaja. Kita ditemani oleh murid-murid yang lain. Jadi, bolehkah Cikgu perkenalkan mereka kepada kami? Okay. Silakan. Murid-murid, kesayangan saya daripada SMK Wangsa Melawati, hmm, Kuala oh, Lumpur. Sama, badu, okay. Yeah. Okay, kita ada Tuah. Okay, kita tuah lambai ada sikit. Kairudin dan kita ada Amirul dan juga Usop. okay? Dan juga murid-murid uh, yang di luar sana sama ada di dalam ataupun bersama saya di dalam talian dan juga di rumah. okay? mari hari ini mari sama-sama kita belajar pengenalan pembuatan perabot. Baik, okay. cikgu. Jadi cikgu kalau tengok uh, anak murid cikgu ni, ho, huh, macam Korea eh rambut dia dan bajunya sama dengan cikgu kita, warna merah. Baik cikgu, tanpa buang masa, kita nak fokuskan tentang apa dahulu. Silakan. Okey, hari ini kita akan belajar tentang pengenalan pembuatan perabot daripada mata pelajaran MPV Pembuatan Perabot dalam modul 1 tingkatan 4. Ya. Yeah. Okey, tingkatan 4. Okey. So, Alright, saya sebagai uh, di, uh, di sekolah saya dikenali sebagai Cikgu Sally Okay, uh, untuk semua semua murid-murid. Okay, untuk lebih mengenali saya dengan hmm. lebih rapat. Okay, apa yang kita akan belajar dan apa yang saya nak daripada murid-murid uh, hari ini ialah saya nak murid dapat mengenal pasti kepelbagaian industri di Malaysia. Murid dapat menerangkan evolusi iaitu perubahan. Ya. Murid dapat menyenaraikan peluang kerjaya. Hmm. Ha, lepas ni nak jadi apa? Betul. Okay. dapat mengenal pasti pengurusan dan keselamatan bengkel dan juga membina satu organisasi dalam bengkel. Okey. Boleh? Alright. So, apa yang saya nak? Yang pertama, saya akan ajar pada semua murid-murid tentang kepelbagaian industri di Malaysia. Nombor dua, kita pergi kepada evolusi perubahan perabot. Yeah. Okay. Yang ketiga, apakah kerjaya yang akan kita dapat daripada semua ini? Dan seterusnya, kitalah sebagai seorang pengurus bengkel perabot kita. Betul. Okay. Seterusnya, kita pergi dulu. Yang pertama, kepelbagaian industri perabot di Malaysia. Okey? Terdapat tiga jenis industri yang ada dekat negara kita. Yang paling utama cikgu nak bagi tahu murid-murid semua. Okey? Yang pertama, industri kecil sederhana. Kalau selalu dalam berita kita dengar orang sebut uh, produk IKS. IKS, IKS. Yeah. Apa itu IKS? Iaitu industri kecil dan sederhana. Hmm. Ha, kan? Okay. Seterusnya industri perabot import dan ekspor. Okey. Dalam dalam media masa kita ekspor daripada negara luar ke Malaysia. Betul. Okey, kita ekspor perabot kita ke Jepun. Kita ekspor perabot kita ke Mesir. Okey. Seterusnya industri perabot vendor. Kamu pernah nampak tak kalau kamu pergi hospital, kalau kamu pergi sekolah, kalau kamu pergi uh, apa ni pejabat-pejabat kerajaan nampak perabot dia seragam betul je dia, kan cantik Aa, je nampak okey cantik je kan yeah. so industri kecil, uh, kecil dan sederhana ini untuk memenuhi keperluan dan kehendak pengguna setempat ah ha, setempat maksudnya kawasan masyarakat kita yang murid-murid okey kawasan uh, sekeliling kita sahaja okey bahan yang digunakan mengikut kehendak pelanggan dia ada pelanggan kita nak rotan, ada pelanggan kita nak jenis uh, kain a uh, fabric okey ikut saja. Dia dia bukan keluar dalam bentuk yang banyak, dia keluarkan dalam bentuk yang sedikit saja. Hmm. Ha, maksudnya dia uh, customize, maksudnya yeah. mengikut kehendak pelangganlah. Okey. Seterusnya import export. Okey. Kalau import ekspor ni kita uh, perlu memenuhi kualiti. Ha, kualiti sesuatu uh, negara. Yeah. Kalau kita nak ekspor ke Jepun, kualiti dia sangat tinggi. Okey. Kalau kita nak ekspor ke uh, negara-negara Eropah. Okey murid-murid, negara-negara Eropah dia ada standard yang kita perlu patuhi. Yeah. Ha kan? Okay perabot tu dia mesti kehendak uh, Jepun dia nak macam ni, okey, uh, Eropah dia nak macam ni, uh, Amerika dia nak macam ni, okey. So dia berbeza-bezalah kehendak dia. Okey, perabot juga kualiti tu sangatlah kita jaga sebab kita kalau kita nak ke mana-mana mestilah kita nak jaga penampilan. Betul cikgu. Tu tak? Penampilan saya ke, penampilan Lokman ke yeah. kan? Mesti <laughs> kita nak jaga. Bila kita nak ekspor ke negara lain, Betul. Kita jagalah kualiti dia sangat tinggi kan. Ha. Seterusnya perabot vendor. Tadi kita dah kita uh, dah cakap tadi kita nampak tak seragam meja sekolah. Meja sekolah kita sama aje kalau warna coklat-coklat satu sekolah. Kerusi warna merah-merah aja merah kita pakai. Okey. So vendor ni dia uh, pengeluar perabot yang besar untuk sesuatu agensi yang dia nak keseragaman. Maksudnya semua orang akan Uh, hasilkan perabot yang sama. Ya. Saiz sama, bentuk sama, rupa sama. Okey. Dan pelanggan memberi reka bentuk. Maksudnya dia yang akan uh, kan reka bentuk dia pada kita. Oh. Ha. Okey. So, kat sini cikgu ada satu contoh soalan bahagian A. Okay, satu contoh soalan bahagian A di mana dalam soalan bahagian A kamu kena ingat dan faham. Okey, kamu kena ingat dan faham. Kalau kamu ingat dan faham, kamu boleh jawab. Kalau kamu tak ingat, memang kamu tak boleh jawab. Betul. Tetapi tolong baca soalan dengan betul. Alright? Sebelum saya nak baca soalan ni, saya nak tanya, siapa antara murid saya ni nak jawab? Silalah hmm. angkat tangan. Oh, siapa tu? Okey, siapa tu? Hifki, cikgu. Hikfi, ah, betul ke? Amirul. Okey, okay. silakan. Silakan Amirul. Okey, penyataan dalam jadual satu berkaitan tentang peranan industri perabot vendor. Bila dapat soalan, highlightkan dia nak perabot vendor. Okey, dia kata tandakan right pada penyataan yang betul dan pangkah pada yang tidak berkaitan. Markah tiga markah bermakna kamu kena tanda right dan juga kena tanda pangkah. Kalau kamu tanda right saja, tanda betul saja, kamu akan hilang markah. Hmm. Okey. So, di sini mana jawapan yang betul a uh, Hifki Amirul? Uh, a yang seragam tu betul. Okey. Right. Okey, betul. Yang kedua tu pangkah. Salahlah. Salahlah. Okey. Salah. Lah. Okay. Uh, Salah. Dan okay. yang ketiga itu betul. Okey. Bagus. Saya rasa ke betul cikgu jawapan tak? Okay. Alhamdulillah. Okey, Tahniah. Syabas. Baik. Alright. Jadi banyak yang kita belajar di segmen ini antaranya industri perabot kecil dan sederhana. Yang kedua industri perabot import dan ekspor. Dan yang ketiga industri perabot vendor. Baiklah cikgu. Kita nak rehat seketika. Kembali selepas ini. Pastinya dalam sukses 2020. Sidik TV KPM Sidik TV KPM Masih lagi bersama dengan saya Lokman Hakim juga Cikgu Nur Saliza binti Syari juga juru bahasa kita Cikgu Nur Farazilah Abdul Rahim dan ditemani oleh murid-murid kita dari SMK Wangsa Melawati Kuala Lumpur. Okey cikgu, untuk segmen ini pula apakah yang akan kita fokuskan? Kita nak berubah. Okey. Oh, nak berubah cikgu? kau eh. Ya, nak berubah. <laughs> Silakan. Okey, kita pergi kepada evolusi perabot. Okey, hmm. semuanya kita nak berevolusi. Yaitu yeah. evolusi perubahan. Okey, fasa perubahan. Okey. Evolusi industri perabot dia bermula daripada fasa perabot awal daripada awal dulu. Okey, zaman purba lagi kan kita dah ada perabot. Zaman yeah, purba. Lepas tu kita pergi kepada perabot tradisi. Okey, perabot tradisi kalau kita tengok jenis-jenis perabot tradisi yang berukir-ukir kan dulu bunga kerawang dan sebagainya. Okey, seterusnya kita pergi kepada fasa perabot moden. Okey. Dah kita dah berubah sikit selepas perang. Okey. Seterusnya kita pergi kepada fasa perabot contemporary. Hmm. Okey. Okey, kita pergi dulu fasa perabot awal. Apa itu fasa perabot awal, okey? Okey, murid-murid. Dalam perabot awal, perabot dihasilkan daripada bahan semula jadi. Okey. Contohnya batu. Okey, lepas tu apa yang kita ingat tak? Uh, kita uh, apa ni? kita belajar dalam mata pelajaran sejarah okey di sekolah okey uh, di lembah bujang kan kita jumpa batu pasu uh, itu antara perabot-perabotlah okey uh, struktur binaan yang di uh, yang ringkas dan mudah nampak ringkas je betul ada satu batu ada lagi satu batu kita letak dia jadi macam kerusi nah ini kayu ini akar kayu dan juga uh, dia punya batang kayu ya. itu tu dipotong dan jadikan tempat duduk. tempat duduk dan juga kerusi. Ringkas saja, tak ada di, tak ada reka bentuk apa-apa pun. Perabot sememangnya diperlukan untuk memberi keselesaan. Pada masa tersebut, perabot hanya untuk keselesaan sahaja. Dia mempunyai fungsi satu je, tempat duduk. Selesa. Yeah. Okey. Dia tak ada apa-apa fungsi yang lain. Fasa perabot tradisi, maksudnya kita berubah daripada fasa perabot tradisi. Kita pergi kepada perabot uh, yang dihasilkan, ada permintaan. Maksudnya, dulu masa uh, awal, kita buat untuk kita saja. Sekarang, kita buat untuk dipasarkan pula untuk orang lain. Ha, macam orang datang rumah kita, eh cantiknya. Nak juga lah perabot Betul. macam ni. Ah, ha, dia berkembang sikit. Okay, reka bentuk perabot bergantung kepada sosio-budaya sesuatu masyarakat setempat. Okay. Kalau masyarakat Cina, perabot dia mesti berkotak, tinggi, warna merah. Okay. Kalau perabot uh, Melayu, dia lebih kepada ada tempat letak tangan. Okay. Uh, okay. Melambangkan status seseorang dalam masyarakat. Uh, kalau raja, macam mana perabot dia? Mesti gah. Ya? Yeah menggunakan bahan seperti kayu padu, tembaga dan juga batu. Okey, dia dia gabungkan bahan-bahan yang ada di sekitar dia. Seterusnya pembinaannya hanya menggunakan tangan saja. Dia tak ada mesin masa hmm. ni. Ha, kita ada uh, kita pernah tengok rumah yang tidak ada sebatang paku pun. Ha ni masa perabot tradisilah. Perabot dulu tak ada paku pun. Kita pakai tanggam untuk sambungkan belakang dengan depan kita pakai tanggam. Ha, ah, kamu belajar nanti. Kamu akan belajar semua murid-murid nanti. Okey? Kita pergi kepada contoh-contoh. Ah, macam tadi. Nampak tak? Saya bagi satu contoh perabot Mesir. Betul. Kalau perabot Mesir ni dia mesti ada macam ni. Dia nak ada macam Cleopatra dia ada gambar uke-uke. Okay -okay. hmm, nampak budaya ha. di sana cikgu ya? Ah ha, nampak budaya kat sana nampak gah. Betul. Ah ha, macam tu kan. Kalau macam ni orang-orang bangsawan suka guna. Okey orang-orang bangsawan. Ha, kalau macam ni untuk orang dia punya kebanyakan. Ah ha, biasa dia letak dekat kemah-kemah kan. Ha, kalau macam ni mestilah dekat istana. Betul. Okey. Kita pergi kepada fasa perabot moden. Okey, perabot moden ni bermula selepas perang dunia ketika, Kedua. Iaitu berlakunya revolusi industri. Ha. Okey, bila dah berlaku revolusi kat sini, bahan penghasilan perabot ni dia macam-macam. Okey, dia sangat berbeza daripada perabot tradisi sebab manusia dah pandai mengolah bahan. Okey, semasa ini pelbagai bahan telah dicipta mengikut kehendak pasaran. Masa inilah lahirnya papan lapis, lahirnya medium density fiber board, lahirnya semen board. Okey. Macam-macam macam -macam cikgu, macam, -macam ya. lahir masa ni. Okey. Dan juga penghasilan dia secara pukal dan tidak dijalan uh, yang telah dijalankan semasa fasa ni. Okey, dia, dia ada kilang sebab tadi cikgu dah bagi tahu ada revolusi industri. Maksudnya dia dah cipta mesin untuk menghasilkan perabot. Hmm. Ha, untuk sebab dia nak hasilkan perabot dalam uh, banyak, so dia kena uh, bina kilang lah. Yeah. Ha, barulah perabot tu boleh dihasilkan secara banyak. Dan kita pergi kepada contoh-contoh perabot moden. Okey, tadi cikgu cakap lahirnya pelbagai jenis bahan kan. Kalau kita tengok kat sini. Kat sini ada Besi. betul kat sini ada pvc okey gabungan pvc kat sini ada kaca ha kat sini apa dia kita panggil kalau siapa pandai siapa ha. tahu siapa tahu di kaki meja cikgu eh di kaki meja ha. kita pakai apa cuk teka cuk teka cuk teka cuk teka <laughs> ha. siapa tahu kaki meja di... tu dari diperbuat dari apa Okay. mungkin cikgu ha. boleh tunjuk sekali lagi Ini ha. ni akrilik ah ha. ha. yang macam kaca tak plastik pun tak hmm. ah ha. kita campur kan okay. buat cikgu eh ah ha. kita campur okey ni ah kita ada kita masukkan span okey bila ah uh, perabot moden ni dia berubah sedikitlah seterusnya kita pergi kepada fasa perabot contemporary ah ha. benda ni yang menjadi trend sekarang yang menjadi trend sekarang Okey ya, Merupakan perabot masa kini Kalau kamu tengok sekarang ni Rumah pun Kalau kamu rajin ya murid-murid uh, Apa ni Search dekat Google yeah. Dekat internet dan sebagainya Kamu akan nampak Desain-desain uh, perabot sekarang uh, Mempunyai uh, pelbagai guna uh, Multi purpose Dan pelbagai bentuk juga Pelbagai je gue, bentuk Macam-macam ya. Sebab uh, ruang semakin Uh, sempit yeah. maka kita tak boleh guna perabot yang uh, besar bulky kan dia akan makan ruang Betul. so kita kena guna perabot yang macam ni okey uh, pembinaan perabot ni uh, dihasilkan seiring dengan trend masa itulah pada masa sekarang okey masa ma macam di Malaysia sekarang trend uh, di Malaysia sekarang murid-murid uh, uh, ataupun uh, masyarakat setempat lebih kepada uh, dulu kita lebih kepada english. Ya, yeah, betul. Ha, betul tak english style. Mm. Sekarang kita lebih kepada apa ni Korean. Oh. Ha, kan. Tu tengok rambut tu <laughs> kita tu. Kan. <laughs> Semuanya kita nak menghala ke sana kan. Betul. So uh, macam itulah dia akan berubah dan rekaan perabot ini melibatkan aspek sekarang ni ini yang sekarang ditekankan oleh kerajaan. Teknologi hijau. Yes. Perabot yang dihasilkan mestilah melibatkan aspek teknologi hijau yang mana di mana ia tidak akan merosakkan alam sekitar. Yang pertama, yang kedua dia tidak akan dia apa ni mengimbangi alam sekitar. Okey dia imbang alam sekitar kita dan sebagainya lah. Kita tak rosakkan okey buat kita untuk generasi yang akan datang. Betul. Seterusnya, saya nak bagi contoh soalan bahagian A di mana contoh bahagian soalan A di mana awak kena menyalin semula. Ha, ini dalam bahagian A ada beberapa reka bentuk soalan. Ha, tadi tan, betul salah. Lepas tu uh, ini contoh yang kedua kamu kena salin semula di mana jawapan diberikan. Okey, siapa yang rasa kat sini nak menjawab soalan ni? Okey, sila angkat tangan. Siapa tu? Siapa tu? Yusof. Yusof. Okay, silakan, silakan, Yusof. Okey. Uh... Ah, ciri-ciri perabot. Dia berikan kat kita sini ciri-ciri perabot, okey. So dekat sini dia nak soalan dia Pilih dan tuliskan ciri-ciri yang betul bagi perabot tradisi. Pada ruang jawapan. Okey. Sekarang ya. ni awak cuba cari jawapan yang salah dulu. Ha yang okay. salah. Ha ah. -ha. Uh, bermula pada awal perang dunia kedua. Ha perang dunia kedua tu perabot apa? Itu so, perabot uh perabot more? Modern. Yes. Ni dah memang salah. So kita pangkah yang ni. Okey, apa lagi yang salah kat sini? Ah. Uh, bentuk perabot bergantung kepada sosio budaya masyarakat suatu tempat. Ya ke? Kalau perabot tradisi ikut budaya kan? Ingat balik. Betul saya rasa kan? Wah. Ha, ingat balik ikut budaya kan? dan dia tidak mempunyai ciri-ciri kesederhanaan ni. Ciri-ciri kesederhanaan ni tak ada dekat perabot tradisi. So yang ni salah. So jawapan yang betul apa? Ah uh, melambangkan status seorang dalam masyarakat. Yes. Okey, kita pergi kepada jawapan yang pertama. Yang pertama Yang pertama, mereka bentuk perabot bergantung kepada sosio budaya masyarakat suatu tempat. Okey, yang kedua? Yang kedua susun balik daripada soalan tadi. Uh, melambangkan status seorang seseorang dalam dalam masyarakat. Okey, yang ketiga? Uh, bahan asas pembinaan menggunakan kayu padu, batu yes. dan tembaga. Yes, lagi? Uh, pembinaan perabot menggunakan alat alatan tangan. Yes, betul. Okey. alhamdulillah saya awak apa yang awak belajar, awak ingat sebab bahagian A hanya ingat dan faham. Ya. Yeah. So, awak salin semula apa yang awak diberikan dan pilihlah jawapan yang tu, uh, pangkah jawapan yang salah, tulis jawapan yang betul tetapi betul. kalau kamu tulis jawapan yang salah kamu masih mendapat markah bagi jawapan yang betul. Katakan tadi dia tulis dia bagi uh, apa tu uh, perabot uh, apa ni sosiobudaya kan dia kata salah dia tak ambil jawapan ni contohnya hmm. dia tak ambil jawapan ni. Yeah. Jawapan lain ada yang betul dia akan tetap, tetap dapat markah. Betul cikgu ya. Okey ha. cikgu jadi itulah kita belajar tentang evolusi industri perabot dan sekarang cikgu kita nak berehat sebentar. Boleh ke cikgu? Jangan ke mana-mana teruskan bersama dengan kami sukses SPM 2020. Dide TV KPM TV KPM Terima kasih kepada anda yang masih lagi sudi bersama dengan kami dalam sukses SPM 2022. Baiklah, hari ini kita belajar tentang pembuatan perabot. Ada orang tanya kalau saya kerja buat perabot ni, ada ke peluang kerjaya? Nak tahu? Jom kita tanya cikgu kita. Okey, cikgu. Kalau kita buat perabot ni, cikgu, adakah peluang kerjaya? Banyak. Banyak, cikgu. Ya? Eh. Hmm. Okey, silakan cikgu. Okay. Peluang kerjaya perabot dalam industri perabot di Malaysia. ...salah satu penyumbang kepada ekonomi negara kita iaitu perabot. Hmm. Okay. Kerjaya dalam industri perabot. Terdapat tiga jenis kerjaya yang uh, popular. Uh, popular sangat Betul. di Malaysia iaitu usahawan, tenaga pengajar... ...dan pereka bentuk di mana usahawan ini mendapat... Uh, Sokongan padu daripada kerajaan negara kita, di mana di pelbagai jenis skim disediakan untuk bantu usahawan. Ha, tadi usahawan kecil sederhana yeah, kan, ha, ada skim modal, ada skim latihan, ada skim uh, belajar, okay, untuk menjadi usahawan di mana kita sanggup mengambil risiko untuk jadi usahawan keluarkan produk kita sendiri. Seterusnya kepada tenaga pengajar. Kalau tak ada tenaga pengajar, tak adalah usahawan. Betul. Dia mesti ada tenaga pengajar. Dan kalau tak ada pereka bentuk, tak adalah juga usahawan. Hmm. Dia semuanya ini saling berkait. Cikgu. Saling berkait. Okey? Apa itu ciri-ciri seorang usahawan? Ah. Usahawan perabot ialah individu yang mengusahakan perniagaan perabot termasuklah perniagaan perabot yang telah siap atau perabot pasang siap. Ha. apa itu perabot pasang siap? Apa itu perabot siap? Tahu tak beza dua ni? Ada beza cikgu ya? Ya, ada beza. Kalau perabot siap, kita beli kerusi, mm -hmm. kita boleh terus duduk betul? Betul. Ha, kita beli sofa, letak terus, terus duduk. duduk. Kalaulah awak beli uh, Kabinet dapur datang hantar seketul singki, hantar seketul uh, laci. Betul. Adakah kita boleh guna? Belum lagi, Cikgu. Belum. Kena pasang dulu. Kena pasang dulu. Itulah perabot pasang siap. Hmm. Ha, beza dengan perabot siap. Usahawan perabot perlu ada ciri-ciri berikut. Yang pertama, kamu kena ada ilmu kalau nak menceburi perniagaan. Kalau kamu tak ada ilmu, maka kamu terjun kau. Betul. Akan kerugian perniagaan tersebut. Mesti ada kemahiran sama ada kemahiran technical ataupun kemahiran berniaga. Mesti ada kemahiran. Kalau kamu tidak mahir, uh -huh. maka kamu akan uh, orang kata usahawan gulung tikar. Betul, rugi Ha nah, rugi. Kita buat produk tapi uh -huh. kita tak tahu nak pasarkan. Ya. Yeah. Tak boleh juga sebab kita tak ada pengetahuan. Mesti ada disiplin kerja yang baik. Kita mesti mendisiplinkan diri kita. Masuk kerja, keluar, ada masa rehat, ada masa bekerja. Tak boleh masuk kerja pukul 12.30, tutup bengkel pukul 2 petang. Oh, sekejap saja kerja. Ha. Sebab dah kita punya sendiri. Betul. Tak ada disiplin. Tak ada disiplin. Ha. Suka hatilah kalau bahasa kasar. Suka hati akulah. Ya, yeah, betul. Ha. Kan? Sepatutnya kita kena ada disiplin. Modal mesti cukup. Ha, kalau kita nak jadi usahawan, modal lah mesti cukup. Sebab itulah kerajaan menyediakan skim bantuan kepada usahawan. Bantuan modal. Di mana dia nak usahawan tu terus-terus yeah. berusaha jangan uh, mengalah. Yeah. Ha, jangan don't give up orang kata. Kreatif dan inovatif. Produk yang dihasilkan tu mestilah kreatif dan inovatif. Kalau uh, kreatif tak inovatif maksudnya sama je orang tengok hmm, sama je tak ada so, apa beza pun. Ya ada kelainan lah. cikgu ya. Eh? Ha, ah tak ada kelainan. Bila kita pergi sesuatu kedai uh, usahawan tu mm -hmm. contohnya kita nak tempah uh, set bilik tidur. Apa yang beza uh, usahawan tu buat? Ha, mesti kita nak. Okey. Seterusnya kita pergi kepada pereka bentuk ke okay, ciri-ciri pereka bentuk perlu ada sijil lah kalau dia nak jadi uh, pereka bentuk ni dia mesti ada sijil kalau tak ada sijil tak ada orang yang mengiktirafkan dia sebagai pereka bentuk okey tak nak saya tak nak tempah betul tak yakin Aa, tak yakin okey dia mesti kalau kita nak pergi tempah uh, perabot mesti dia ada sijil uh, daripada mana dia dia belajar kan uh, okey untuk men, uh, orang mentauliahkan dia okey dia mesti ada minat. Minat ni dia orang kata tak boleh macam tak ada suka-suka saja. Dia mesti minat. Barulah akan keluar idea-idea yang boom. Ya yeah, betul. Idea-idea yang bombastik. <laughs> okay. Di mana berupaya memenuhi kehendak pelanggan dan institut-institut yang kursus-kursus pendek sebagai perkebentuk, kamu boleh belajar di Institut Kemahiran Belia Negara. Kamu boleh belajar di dekat Furniture Industry Technology Center. Kamu boleh belajar dekat Wood Industry Development Center dan juga Institut Latihan Perindustrian di negara kita. Semua institut-institut ini berada di negara kita. Okey? Seterusnya kepada tenaga pelajar. Bila kamu dah ditauliahkan, kamu boleh mengajarlah. Di mana-mana sahaja kamu boleh mengajar. Di ILP, Institut Latihan Perindustrian. Di IKBN, kamu ada. Dekat Institut Latihan Belia Negara Kamu kena ada uh, SKM Sijil Kemahiran Malaysia yeah. Ditauliahkan untuk menjadi tenaga pengajar ha, Macam saya pun Ditauliahkan untuk menjadi tenaga pengajar Baru saya boleh mengajar kamu Saya ada sijil yang melayakkan diri saya Untuk menjadi tenaga pengajar Untuk ajar murid-murid saya ha, kan? Dekat Politeknik boleh dekat uh, UiTM boleh okey kamu boleh banyak uh, macam cendawan tumbuh kita Betul. punya pusat pengajian sekarang okey seterusnya saya pergi kepada soalan contoh bahagian A alright siapa nak jawab ni soalan ni sila angkat tangan okey okay. siapa tu kai kai sila jawab kai sekarang uh, cikgu nak terangkan kat sini contoh soalan ini Okey, awak kena padankan uh, pernyataan ini, pernyataan ini dengan uh, jawapan yang diberikan. Maksudnya, jawapan yang diberikan ada empat, ya. kamu hanya pilih tiga sahaja. Okey, kamu just padankan, padankan Padankan yang betul. Kain. Yang tadi kamu kena tulis semula. Ini kamu kena padankan ah uh, ni. Yeah. Padan dan tuliskan dekat sini. Alright, Kai. Silakan Kai. Yang pertama, ya. Yeah. Yang pertama, tenaga pengajar. Tenaga pengajar. Yang kedua, pereka perabot. Ya. Ketiga. Yang ketiga, usahawan. Okey, cikgu. Okay. Betul ke jawapannya? Tenaga pengajar, Betul perabot, usahawan. Usahawan terbaik. terbaik. Ah. Sebabnya kat sini saya nak bagi tahu dekat awak, kata kunci dia untuk tenaga pengajar ni, individu yang bertauliah dan diiktiraf. Okey. Ah ha, ni kata kunci dia. Menghas mereka ni kita pergi kepada reka bentuk memenuhi cita rasa pelanggan ni. Reka bentuk ni. Kata, kata kunci, dia. Kunci cikgu eh. Ha, kamu cari kata kunci kat situ supaya kamu tak salah. Okey, seterusnya kepada soalan ini usahawan ni ni mengambil risiko. Alright. Seterusnya soalan contoh bahagian B. Okey. Alright, soalan bahagian B. Boleh teruskan, Kai. Teruskan menjawab. Yang pertama tenaga pengajar. Ya. Yang kedua pereka bentuk perabot. Ya. Yang ketiga usahawan. Okey. Lepas tu awak dia kata pilih satu kerjaya dan berikan alasan kenapa awak pilih kerjaya tersebut. Okey, saya pilih pereka bentuk kerana kerana menguji dan mengasah mengesahkan bakat dalam mereka bentuk perabot. Ah, ha, awak nak menguji nak asal bakat awak. Okey, boleh diterima. Soalan yang ni bila dia kata bagikan alasan anda, saya nak bagi tips sikit kat murid-murid ya. semua. Bila awak bagi alasan, alasan yang munasabah, awak akan dapat markah. Hmm, kena pastikan munasabah eh. Ah, ha, munasabah, kita akan bagi markah. Baik. Okey. Huraikan lima ciri kejayaan yang kamu pilih tadi. Huraikan ciri-ciri kerja, kerjaya tersebut Ciri pertama mempunyai sijil hmm? Ciri kedua minat hmm? Ketiga berupaya memenuhi minat pelanggan hmm? Ketiga, Keempat berdaya saing dengan pereka lain hmm? Kelima mengambil risiko Bagus okay. Tapi kamu nak up sikit kan kurai la <laughs> ha, sikit je. Ah, kurai kan sikit je. Ah, ha, dapatlah markah penuh. Betul. Okey. Tahniah Kai. Alhamdulillah. Okay, tepuk sikit untuk kawan okay. kita. Baik, jadi jangan risau kepada mereka yang terlibat dalam industri buat perabot sebab ada kerjaya yang ditawarkan. Baiklah kita nak rehat sekali lagi. Jangan ke mana-mana teruskan bersama dengan kami dalam sukses SPM 2022. Detik TV KPM Detik TV KPM Terima kasih kepada anda yang masih lagi sudi bersama dengan saya Lokman Hakim juga Cikgu Nur Saliza dan juga juru bahasa kita Cikgu Nur Farazilah Abdul Rahim dalam mata pelajaran pembuatan perabot tingkatan 4. Okey Cikgu untuk segmen ini kita nak fokuskan tentang apa pula? Kita nak fokuskan tentang pengurusan bengkel. Hmm, menarik cikgu. Sebab Silakan. Sebab kita dah masuk bengkel perabot. Betul. So kita kenalah uruskan. Kalau tak uruskan berterabullah bengkel Betul. kita. Betul dan bahaya kan, cikgu bahaya. kan? Bahaya. Okay, okey, bila kita masuk mana-mana kawasan pembinaan, hmm? okey, pembinaan perabotlah. Ya. Yeah. Pembinaan uh, bangunan ke, perabot ke, apa yang paling penting ialah Keselamatan diutamakan, jadi so, kita kena menguruskan bengkel kita dalam pengurusan bengkel yang uh, efisien ataupun berkesan keberkesanan pengurusan bengkel kita mestilah bersistematik dan efisien dan produktif bengkel ya. kita. Okay. Yang kedua kita nak mencegah berlakunya kemalangan semasa amali ataupun semasa bekerja sebab tolong ingat anggota tubuh badan kita tidak ada ganti seperti aa, motosikal ataupun kereta dan sebagainya sekali dah terpotong tak ada gantinya mengelakkan pembaziran bahan dan masa kerja sebab sekarang kita kekurangan bahan mentah. So kita kena betul-betul uruskan kalau tak kita rugi. Bahan mentah dan juga masa kita bekerja. Betul. Seterusnya suasana pengajaran dan pembelajaran yang lebih berkesan kita dapat laksanakan ketika kita menggunakan bengkel. Kalau bengkel kita bersepah semua <coughs> ada uh, apa ni bahan-bahan lain yang boleh mendatangkan kecederaan akan tak berkesan lah bila kita nak belajar. Tak selesa kan? Setuju cikgu. Dan kita dapat menerapkan nilai-nilai murni ketika menguruskan bengkel. Kita ada nilai-nilai murni bekerjasama, kemas bengkel. Okey, bekerjasama. Lepas tu tolong-menolong. Dan juga nilai-nilai murni yang lain. Dan seterusnya, kita dapat menghasilkan produk yang berkualiti. Okey, ini adalah fakta ya. So, tolong ingat. <laughs> Kadang-kadang kadang keluar dalam soalan bahagian A. Ada lima cikgu nah, ya. Eh? Ini ada fakta hmm. dan juga kamu bolehlah huraikan. Okay. Dan dalam pengurusan bengkel kita akan melihat beberapa aspek. Yang pertama ruang bengkel yang murid-murid. Ruang bengkel susun atur alatan supaya mudah kita nak capai. Kita dah ada uh, uh, papan alatan kita nak ambil tukul, kita boleh ambil. Kita nak ambil hmm. gaji ada depan kita. Tak perlu nak uh, menyelongkar orang Betul. kata. Uh, semua dah ada. Yang ketiga, keselamatan. Keselamatan sangat-sangatlah penting kerana cikgu dah cakap tadi, anggota tubuh badan kita tidak ada ganti. Betul. Kalau dah terputus cikgu macam mana tu ya? Eh? <laughs> Sayang. Hidup lah mai. <teman. laughs> organisasi bengkel. Kita kena ada satu organisasi di mana mesti ada pengurus. Betul, cikgu. Ha, mesti ada pembantu, mesti ada foreman, mesti ada ketua kumpulan. Ha, untuk uruskan semua apa hal-hal yang berkaitan tentang bengkel tersebut dan kita perlu tahu penyelenggaraan penyelenggaraan bengkel. Yeah. Kalau berlaku kerosakan dan sebagainya kita tak perlulah panggil orang nak betulkan, kita boleh betulkan sendiri. Okey, ini contoh ruang kerja. Di mana ruang kerja dia mesti ada laluan laluan untuk keselamatan. Okey, kena nampak tak? Dia boleh menampung bilangan pekerja. ada berapa orang boleh masuk dalam bengkel? Okey, boleh bergerak dengan bebas dalam kawasan tersebut. Tak boleh langgar mesin sana, tak boleh langgar mesin sini. Okey. Dan mempunyai ruang udara. Mestilah mencukupi. Kalau tak, lemas awak nanti dengan habuk kayu. Betul. Lantai mestilah diperbuat daripada bahan tahan lasak dan mudah dibersihkan dan tidak licin. Ha, sebab tu kita pakai uh, lantai yang uh, kita tak mudah jatuh lah sebab ada bahan tajam yeah. kita, paku dan sebagainya kan. Dan mempunyai pintu besar yang memudahkan pergerakan semasa kecemasan. Setiap bengkel mesti ada pintu masuk dan juga pintu keluar. Dia tak boleh ada satu pintu saja. Jika berlaku kebakaran, Pintu satu, kamu akan kelemasan dan boleh menyebabkan kematian. Seterusnya susun atur uh, alatan dalam bengkel macam cikgu cakap tadi. Dia mestilah uh, uh, alat tangan, alat tangan, mesin, mesin. Ini uh, bahan. Uh, okay, ni ada bahan. Okay, seterusnya supaya susun atur ni kita senang nak ambil dan uh, kalau bahan mudah terbakar, awak asingkan satu tempat bahan mudah terbakar. Sebab bahan mudah terbakar kita tak boleh letak secara terbuka. Kalau kita letak secara terbuka, jika ada api ke terjatuh, benda tu boleh meletup. Betul. Haa. Bahaya. Sebab benda ni pernah berlaku. Apa yang saya kata ni memang pernah berlaku. Bukan main-main je gue. Eh? Bukan main-main. Bukan uh, cubaan. Bukan cubaan. Betul-betul. Yeah. Okey dan keselamatan bila nak masuk bengkel kamu akan nampak ni kamu pergilah kat mana-mana pun kamu akan jumpa benda ni kena pakai kasut kasut mesti bergetah kenapa tak nak licin tol. betul kan? tak nak kena cucuk paku betul yeah. tak nak kena uh, tukul jatuh atas uh, uh sakit oh atas ibu jari kaki wah lompat <laughs> ha betul siapa pernah kena Murid-murid pernah kena ha, rasa kan? kemesti okay, pakai pelitup muka sebab kita ada habuk kayu dan uh, sarung tangan dan juga alat pemadam api. Alat pemadam api ni memang wajib ada. So kamu kena kenal alat pemadam api ni. Kamu pun belajar alat pemadam api, kamu kena belajar dan kamu kena tahu cara menggunakan alat pemadam api. Cara-cara penggunaan -cara alat pemadam api. Ini memang uh, perlu tahulah organisasi bengkel. Okey, tadi cikgu dah cerita Uh, I, pengurus bengkel mestilah saya sebab saya yang menguruskan bengkel tersebut. Lepas tu kita ada pembantu bengkel. Kat sini, siapa pembantu bengkel saya? Murid-murid saya ni. Ada tak pembantu bengkel saya? Ada tak? Siapa? Silangkak tangan. Siapa silangkak tangan? Oh, ada. Ah, ada Tuah. pembantu Uso. bengkel saya, Tua. Dialah yang menguruskan bengkel saya, hmm. tutup kunci, pastikan peralatan Okay. dia tahu tugas-tugas dia. Kita dah yeah. bincangkan. Okey, saya bincang dengan uh, pengurus bengkel akan berbincang dengan pembantu bengkel apa tugas yang dia kena buat. Okey. Kita ada foreman. Foreman kat sini ada tak foreman? Ha. Silakan angkat tangan foreman saya. Okey, ada tak? Okey, kita ada penolong foreman dan kita ada ketua kumpulan. Setiap murid uh, a yeah. setiap kumpulan kita buat mesti ada ketua, mesti ada pelatih supaya setiap apa yang berlaku dia akan melaporkan kepada ketua ketua akan melaporkan kepada uh, berperingkat ya. supaya benda tu segera sampai kepada pengurus bengkel okey dalam penyenggaraan bengkel mesti ada senggara kawalan dan juga senggara pembetulan okey Senggara kawalan dilakukan sebelum peralatan atau mesin menjadi rosak. Senggara kawalan ini secara berkala. Ha, macam kita menservis apa kenderaan. Yeah. kan dia ada berkala 6 bulan sekali, setahun sekali kita kena tukar mesin pun sama. mesin pun ada dia punya belting, timing belt. dia ada juga. Okey, dilakukan secara berterusan mengikut jadual. Kita ada jadual. Kena tukar mata gegaji, kena tukar, kena letak a pelincir supaya mata gegaji tersebut tidak haus. Okey, kita nak mengasah mata pahat, mesti kita letak minyak pelincir apa? Minyak pelincir pada mata pahat, pada mesin pengasah, okey. Kita kena letak benda-benda tersebut. Okey, senggara pembetulan dilakukan selepas peralatan atau mesin itu rosak. Kalau mesin itu rosak, tiba-tiba mesin tidak bergerak. Kita kena cek bekalan elektrik dia ada ke tak ada. Okey apa yang menyebabkan dia rosak? Dia tersangkut kayu ke kat dalam? Dia tersangkut apa-apa ke dekat gegelung dia? Kita kena semak. Kalau tak, kita tak semak mungkin akan berlaku kemalangan pada kita. Dan kerja senggara tidak dilakukan selagi tiada kerosakan berlaku. Kalau tak ada kerosakan berlaku, kita guna je lah mesin tu. Ha, ini senggara pembetulan. Ah ha, tadi, formen kan? Ha, ketua bengkel menerima arahan daripada pengurus bengkel. Okay mengurus dan menyediakan pelatih dan memastikan pelatih mem mematuhi peraturan dan disiplin dalam bengkel. Okey, ini penolong ni dia akan bantulah tugas-tugas form ini. Okey. Seterusnya kita pergi soalan contoh soalan satu bagi bahagian A di mana kat sini kamu kena uh, me memberi jawapan ataupun dalam bahasa Inggerisnya supply. Ha, kalau dalam bahagian A, dia ada dua contoh, select dan supply. Yeah. Sekarang ini adalah jenis supply. Okey, soalan jenis memberikan jawapan. Okey, siapa nak jawab ni? Dia kena supply jawapan. Ha, siapa nak jawab? Sila angkat tangan. Okey. Tua Isu, silakan. tuah. Silakan Tua. Tua. Uh, yang A itu host. Okey, host. Uh, B, petunjuk tekanan. Penunjuk tekanan. Okey, C. C, tuil. Tuil. Okey. Okay. Okay, mari kita tengok jawapan dia. Betul tak? Okey, host betul. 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 Tuil betul. Betul. Penunjuk betul. tekanan. Betul. Andai kata, tuah tulis kat sini. Oh, tak ada C. Tak, tak, tak. Ada E. Okey. Ah, andai kata, tuah tulis H-O-S-E. Betul tak? macam mana cikgu? Dari sudut pemarkahannya. Ah, ini bahasa Melayu ke bahasa Inggeris? Ini bahasa Inggeris. Ah, nanti kalau pemeriksa tu ah, hmm? kita tak naklah kita orang kata apa ni? Langkah selamat jangan. Kalau hmm. tulis bahasa Melayu bahasa Melayu sahaja, betul. kalau tambang, tulis nombang. bahasa Inggeris bahasa Inggeris sahaja. Anda kata awak ejaan awak salah dalam bahasa Inggeris, yeah. awak terus salah. Tak ada markah walaupun betul, uh, betul jawapan yang awak sebut tu. Okey, hmm. itu adalah kriteria permarkahan. Ya. Yeah. Okey, 12. Ini 12, 12 yang atas, tuas yang bawah. Okey. Tolong pastikan betul-betul jawapan yang awak berikan tu dan penunjuk tekanan ini biasalah anda kata dia tulis petunjuk ah. petunjuk tekanan kadang-kadang murid-murid -kadang yeah. dia tulis petunjuk tekanan kesalahan ejaan dekat sini menyebabkan tiada markah diberikan salah juga oh sayang cikgu hmm. walaupun inilah pada pandangan kita Itulah macam betul ya lah. eh. apa ni merentas kurikulum ya yeah. bahasa <laughs> Melayu merentas kurikulum betul okey Seterusnya soalan dua. Soalan dua, boleh tak usok, uh, usup ke tua? Tua nak teruskan? Okey, tua teruskan tua. keselamatan mesin memeriksa kedudukan mata gergaji. Uh -huh. uh, menyapu minyak pelincir pada bahagian mesin yang bergerak. Uh -huh. okay, keselamatan diri memakai, kas, memakai kasut bertutup dan memakai apron. Uh, ini contoh soalan select. Pilih. Jawapan diberikan kamu hanya pilih saja. Masukkan betul. Yeah. Dan kat sini kamu perlu cari kata kunci. Kata kunci kamu kena cari. Okey, kata kunci kamu carilah. Alright, kalau ini uh, oh, sorry. Kalau ini apron mestilah untuk diri kita. Dan a uh, mesin kat sini mestilah mestilah Betul. Okey, kalau diri kamu tengok kasut ni untuk siapa? Takkanlah mesti nak pakai kan? Okay. Mesti untuk kita cikgu eh. Mesti mesti untuk kita. Okey? Alright, kita pergi soalan yang ketiga. Contoh soalan yang ketiga ialah soalan langkah kerja. Semua contoh-contoh soalan yang saya berikan dia berbeza-beza. Ha, ini langkah kerja. Langkah kerja ini kamu diberi simbol dan kamu masukkan simbol sahaja. Yeah. Kamu tidak perlu menyatakan. Ha, masukkan simbol. Okey, raja menunjukkan langkah-langkah penggunaan dan pengendalian alat pemadam api yang tidak mengikut urutan. Kamu nampak gambar rajah dia? Gambar rajah dia mempunyai perwakilan dekat sini. Diwakilkan D, diwakilkan C, B dan A. Maka pilih dan tulis langkah-langkah penggunaan okay? dengan pengendalian mengikut urutan yang betul dengan menulis. Ha, dia bukan suruh tulis langkah dia suruh awak tulis A, B, C dan D dalam ruang jawapan. Kadang-kadang, ruang jawapan disediakan besar. Murid-murid mm -hmm. ha, rajin. Dia tulis sendiri ayat dia. Jangan. Ambil perwakilan sahaja. Okey. Silakan tuah. Jawapannya? Langkah pertama, B. Langkah kedua, C. Langkah ketiga, D. Dan langkah keempat, A. Ha, langkah pertama... B. B B itu kita tarik apa? Tarik P. Picu. Picu. Okey. Langkah kedua. Kita halakan kan? Kita menghalakan. Yeah. Kita angkat dan kita nak halakan. Okey. Langkah keempat. Tekan. Dan langkah yang terakhir. Kita padamkan api pada punca api. Bukan pada lidah api. Ini lidah api, ini punca. Punca dia. Ha, kalau kita padam dekat lidah api, api tak akan terpadam. Hmm. Okey, kadang-kadang soalan dia keluar dalam berbentuk pernyataan, kadang-kadang soalan dia keluar dalam bentuk perwakilan. So bila pernyataan, sila baca betul-betul. Kalau bentuk perwakilan, tulislah perwakilan yang diberikan. Okey? Itu adalah contoh-contoh format soalan SPM KSSM tahun 2022-2023. Okay. Saya harap semua yang cikgu tunjukkan contoh-contoh tersebut, kita akan buat latihan lagi murid-murid supaya kita lebih mengenali contoh soalan ini dan kita senang nak menjawab masa peperiksaan nanti. Baik, terima kasih okay. kepada cikgu Nur Saliza binti Syahri sekali lagi yang sudi bersama dengan kita hari ini dan juga juru bahasa kita Cikgu Nur Farazilah Abdul Rahim dan tidak lupakan juga murid-murid atas talian kita dan juga yang menonton di rumah. Saya doakan anda berjaya dengan cemerlang. Akhir kata potong kayu dengan gergaji, ada rezeki kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.